Tan Sri Muhyiddin Yanti sebagai Perdana Menteri setelah mendapat sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat. Meskipun bukan melalui pilihan raya, namun pelantikannya adalah satu amalan yang dibenarkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan selaras dengan prinsip demokrasi berparlimen di Malaysia. Saya tampil untuk menyelamatkan keadaan apabila kedua-dua calon Perdana Menteri tidak mendapat sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. Di peringkat awal, saya dan semua ahli Dewan Rakyat daripada Parti Bersatu telah memberikan sokongan yang padu kepada Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri. Tetapi malangnya beliau gagal untuk mendapatkan sokongan majoriti daripada ahli Dewan Rakyat yang lain.